Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi li sadri wa yasilli amri. Wa ahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma'allamtana. Innaka anta la alimul hakim. Wa la hawla wa la quwata illa billahi la aliyul azim. Nawaitu ta'lu wa ta'lim wa tazakura wa tazkira wa naf'a wa intifa wa al-ifadah wa al-istifadah Wa al-hassa ala tamasuki bi kitab wa sunnati rasulihi wa doa al huda wa dalalata ala al-khair Ibtiqa'a wajihillah wa kurbihi wa sawabihi subhanahu wa ta'ala Allahumma inni as'aluka inmaladuni wa mashrabah sofihani ya wahabu ya ghani' wala al-muallif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bih wa bi'ilmihi fid-dharaini amin Rabbi yasir wa la tu'sir wa tamim bil khair wa la hawla wa la quwwata illa billahi al-'aliyyul 'azhim amma ba'du assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh berkata al-imam abu isa muhammad bin saurah at-tirmizi dalam kitab Syama'il Muhammadiyah dia sehinggalah kepada hadis yang ke 328 328 Iaitu bab yang ke-48 akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Akhlak ini maknanya perangai. Budi pekerti, tertik terening. Orang tua panggil tertik terening. Eh. Akhlak ini dalam bahasa Arab dipanggil khuluk. Manakala tubuh kita kerangka luar ni, tubuh ni dipanggil khalq kejadian. al khad maknanya tubuh. Al-khuluk maknanya akhlak. Akhlak ini merupakan sifat kepada khalq. Sifat kepada tubuh kita. Maka sebab itulah sebagaimana tubuh kita dicipta Allah, khuluk kita, ataupun akhlak perangai kita juga dicipta oleh Allah Subhanahu wa taala. Nah, sebab tu dipanggil khalq dengan khuluq, beza kha khu saja. Nah. Maka akhlak Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ni tidak adalah akhlak yang paling sempurna. Nisbah kepada manusianya, kejadian makhluk yang bernama manusia, maka Nabi lah akhlak yang paling sempurna. Innama bu'istu li utammi ma makarimal akhlaq Aku diutus ke sesungguhnya innama adatul hasri Nak rayak antara tujuh utama Di samping membawa akidah kepercayaan yang sebenar Rasulullah kata sesungguhnya hanya senyum Antara tugas utama ambo adalah li utammi ma makarimal akhlaq nak menyempurnakan akhlak-akhlak yang terpuji. Kerana apabila Rasulullah dibangkitkan Dilantik menjadi Nabi Orang Arab sudah ada akhlak dah Tetapi masih ada kekurangan di dalam akhlak dia Maka Rasulullah pun dibangkit untuk menyempurnakan akhlak yang mulia Maka di antara tradisi orang Arab Akhlak-akhlak dia ni Akhlak tradisi dia adalah menghormati tetamu Ha ni orang Arab ni kalau bab menghormati tetamu Memang malu kita. Memang kalah lah apa-apa kita dari sudut. merakni ke tetamu itu orang Arab. Masya Allah. Sampai sekarang perangai dia. Kita pun malu. Dari sudut merakni ke tetamu. Kedua. Orang Arab ni setia. Dia apabila pegang pada satu benda. Dia akan pegang sungguh-sungguh. Dan dia. Akan bela kebenaran. Bela. Dia apabila setia pada satu benda tu. Dia akan bela benda tu. Maka sebab itulah antara hikmah Allah Taala melantik nabi daripada golongan bangsa Arab. Bangsa ni ada banyak jenis bangsa atas muka dunia, bangsa Melayu kita sendiri, bangsa Eropah, bangsa Afrika, bangsa Cina, bangsa Jepun. Tetapi antara hikmah Allah Taala memilih bangsa Arab kerana salah satunya dia setia. Apabila dia percaya kepada seseorang, dia rela mati untuk seseorang itu. Maka bangsa kita ni tidak masyur dengan kesetiaan. Eh. Nah, no, mungkin benda lain kita masyhur dari sudut lemah lembut, dari sudut ramah, dari sudut macam-macam lagi mungkin kita lebih tetapi ada benda ketika penyebaran Islam sangat penting iaitu kesetiaan. Maka Nabi berhajat kepada orang yang setia. Maka sebab itulah ulama-ulama kata oh, Rasulullah dibangkitkan di dalam golongan orang Arab. Eh, tengok sahabat-sahabat sendiri lelah mati untuk Rasulullah sallallahu eh, alaihi wasallam akhlak Rasulullah akhlak Rasulullah ini <coughs> eh tak ada lah akhlak yang paling sempurna sekali dan semua perbuatan Rasulullah itu menjadi akhlak yang terpuji belaka kita kena ikut cara Rasulullah nah eh, kadang-kadang akhlak ni kita rasa molek tetapi Rasulullah kata tak molek maka kita kena ikut Rasulullah lagi eh عن جاره أن جاء عن خارجة بن زيد بن ثابت قال <سؤال> دخل نفر على زيد بن ثابت فقالوا له حدثنا أحاديث رسول الله صلى الله عليه وسلم قال ماذا أحدثكم كنت جاره فكان إذا نزل <سؤال> عليه الْوَحْيُّ <سؤال> بعث إلي <سؤال> فكتبته له فكنا إذا ذكرنا الدنيا ذكرها معنا wa iza zakarna al akhirata zakaraha ma'ana wa iza zakarna ta'am zakarahu ma'ana kullu hadza uhaddithukum ani rasulillahi sallallahu alaihi wasallam Kharijah binti Zaid bin Sabit berkata ia telah masuk berjumpalah Nafarung seorang okay, berjumpa dengan Zaid bin Sabit Sekumpulan manusia... Ada kata nafar ini manusia seorang. Ada kata sekumpulan manusia. Serombongnya sekumpulan manusia... Masuk bertemu dengan Zaid bin Sabit. Zaid bin Sabit. Eh, penulis wahyu Nabi. Maka berkatalah orang yang masuk bertemu dengan Zaid bin Sabit. Saat ini dia kata... Wahai Zaid bin Sabit ceritakan ke ke kepada kami. Akan mengenai hadis-hadis... Peristiwa-peristiwa... Benda-benda yang... Rasulullah buat. Nah, cerita-cerita, hadis-hadis, perkara-perkara, berita-berita mengenai Rasulullah. Maka katanya Zaid bin Sabit kata, aku nak ayat cerita lagu mana kau kamu? Maza wa hadisukum. Aku nak ayat cerita lagu mana tak tahu kamu. Kerana aku dulu ni jiran Rasulullah. Aku ni rumah aku ni jiran dengan Rasulullah. Nak ayat cerita lagu mana? Tahu banyak telajak muka hamba ni jadi jiran Rasulullah. Maka aku nak cerita lagu mana kepada pokmu aku dulu ni jirai Rasulullah. Apabila aku ni jirai Rasulullah, apabila turun ayat wahyu, maka Rasulullah akan panggil hamba supaya aku tulis wahyu tak ni. Ni antara penulis wahyu iaitu Zaid bin Sabit. Dia ni orang yang pandai menulis. Rasulullah ni tak pandai menulis. Ni antara mukjizat Rasulullah. Rasulullah tak pandai menulis tetapi boleh membaca benda yang di luar orang yang boleh menulis pula. Nah. Rasulullah tak boleh menulis, tak boleh membaca. Tetapi Al-Quran yang dibaca oleh Rasulullah. Hmm. Nah, bukan melalui sumber pembaca, eh? bukan lagi melalui sumber penulis. Eh? Rasulullah boleh baca benda yang orang kapis sendiri pening kepala. Dari sudut sastranya, dari sudut ilmu yang ada di dalam Al-Quran, pening manusia. Ini mu'jizat Rasulullah. Kalau lah Rasulullah boleh menulis diri dan Rasulullah boleh membaca, nescaya semakin kuatlah hujah orang okay, kafir menyatakan al-Quran ini mari daripada nabi. Ha, nah, dia akan kata oh al-Quran ini mungkin nabi boleh baca. Nabi akan okay baca kitab-kitab dulu ke. Nabi akan okay baca hikayat-hikayat zaman -hikayat dulu ke. Eh, Bani Israil ke dalam kitab Taurat ataupun kitab Zabur ataupun kitab Injil ke. Tetapi Allah Taala nak memutuskan hujah orang okay, kafir. Maka dibuatlah Rasulullah itu tidak pandai membaca dan tidak pandai menulis. Oh, lepas tu tidak pandai membaca dan tidak pandai menulis Rasulullah ini tak cerdik lah. Tak, tak, tak. Eh, tak pandai baca ni tak cerdik lah. Tak. Kerana tidak pandai membaca dan tidak pandai menulis tidak menunjukkan kecerdikan pada zaman dulu. Kita pun tengok tempat kita sendiri. So, rusuhnya di tanah Melayu kita. Orang zaman dulu tak pandai baca, tak pandai menulis tapi boleh buat lebih benda yang lebih hebat daripada orang sekarang boleh buat. Nah, eh, Dari sudut baru ni. Kita tengok kalau sejarah-sejarah dunia orang-orang dulu boleh buat benda yang orang sekarang tak boleh buat. Nah, eh, orang sekarang tak boleh buat. Tapi orang dulu dia boleh buat benda yang hebat. Maka orang zaman dulu dia lebih ke praktikal daripada teori. Ha ni panggil orang yang mendahulukan praktikal daripada teori. Buat tak syarat kena. Orang law ni banyak teori daripada praktikal. Lukis plan tu bukan main eh. Dua, 2 3 4 lah plan. Tapi buat rumah hutuh buat gol ni terbalik. Ah, ha, tetapi orang zaman dulu tak ada lukis pelan, tak ada lukis ke apa. Tetapi <coughs> buat kerja eh, jadi. Maka Rasulullah ni duduk dalam zaman lagu tu. Zaman yang tidak mementingkan baca dan menulis. Sebab orang zaman dulu pun tak ada baca, tak ada menulis boleh jadi ketua kampung, boleh memimpin masyarakat, boleh mentadbir masyarakat dalam kadah molek. Nah, orang lor ni pandai membaca, pandai menulis, masuk universiti tetapi suruh gula pun tak pandai. Neh, suruh buat kuih pun tak pandai, lopak tikai pun tak reti. neh, oh. ha. <coughs> Tepuk pelita pun tak reti. Tapi periksa dapat A semacam. Jadi orang moden lah ni menilai ke kepintaran itu kerana boleh A, nombor. Dia panggil kafe bui, bijak tu dinilai oleh nombor. A, B, kau gapo dia ni? Orang boleh D ni tak pandai. Tetapi orang zaman dulu tidak menilai ke A, B, C itu adalah kepintaran. Tetapi menilai orang yang boleh hidup dalam keadaan sempurna boleh mentakbir kehidupan dia, hak tu maknanya orang yang bijak. Maka Nabi orang paling bijak pada zaman dia. Nah. Ha. <tuh> maka apabila Rasulullah menyuruh Zaid bin Sabit, Zaid bin Sabit ni tukar tulis. Tukar tulis kerana dia boleh menulis, maka dia lah tulis. Kadang-kadang Rasulullah tunjuk mukjizat dia, Rasulullah tegur orang yang menulis. Misalnya as-salah, Rasulullah kata tulis dengan waw. Eh, tulis dengan waw. Ha, as-salah, Jangan tulis alih alih tau gitu lalu. As-salah tambah wow katanya Rasulullah. Nah, eh, Rasulullah tegur pula tulis saya orang. Okay. Tapi Rasulullah tidak pandai membaca, tidak pandai menulis. Ha ni antara mukjizat Rasulullah supaya menutup ujah orang okay, kafir. Ha. Eh. Maka katanya Zaid bin Sabit kata, aku ni penulis wahyu Rasulullah. Acak sangatlah Rasulullah tanya turun wahyu, ajak aku ke rumah dia untuk tulis. Tulis wahyu. Maka katanya Zaid bin Sabit kami dulu. Apabila kecek bak dunia, maka Rasulullah kecek bersama kami mengenai dunia. Tengok. Nabi, apabila sahabat-sahabat kecek bak dunia. Dunia lah. Dunia betul. Bukan dunia bawa pada akhirat. Dunia. Dunia betul-betul. Bukan kata dunia bawa akhirat. Misalnya, ikutlah benda-benda yang membawa pada akhirat dunia macam duit untuk sedekah ke ha tu nampak macam duit tu dunia dunia kerja sungguh untuk dapat untuk untuk dapat tolong orang ke tu nampak dunia tapi dunia nak pergi ke akhirat tapi kat Rasulullah katanya Said bin Sabit kata ambo kecek mengenai dunia Rasulullah kecek juga dunia apabila kami sebut mengenai akhirat Rasulullah sebut juga nah Rasulullah kecek juga mengenai akhirat Rasulullah capuk juga bukan kata Rasulullah larang kau sebut dunia sebut akhirat saja dan apabila kami sebut mengenai makanan. Oh. Zaiq bin Sabi ulai pula. Takut kita pergi dunia yang kita sebut mula-mula saat ini. Dunia yang bawa akhirat yang eh, tapi Rasulullah. Tak, tak. Zaid bin Sabi kata kalau kamu sebut bak makanan. Rasulullah sebut juga mengenai makanan. caco lopak, tiket. Tak ada lah sebutnya. Eh, tetapi bak makanan Rasulullah sapu juga. Rasulullah kata. Eh, hey, tak sedap kecil lah makanan ini dunia. Tak, tak. Jadi Rasulullah ni orang okay, kecek benda. Selagi mana tidak jadi kau benda hara, maka Rasulullah dengar juga. Dan Rasulullah kalau benda tu lucu, Rasulullah akan suka ramai-ramai. Kalau benda tu sedih, Rasulullah bersedih. Kalau Rasulullah nak japuk, Rasulullah japuk. Nah. Ha. Maka semua benda ini aku ceritakan ke kepada kamu mengenai Rasulullah. Ha, cara kasar nyamuk nak tanya bab Rasulullah, hak oh, inilah aku sebut kata. Rasulullah ni Bak dunia pun dia kecik, bak akhirat pun dia kecik, bak makan pun dia kecik. Kalau lo ni enggak bak kereta, bak motor, bak bespa ko, neh, motor kepa ko enggak dia, ha dia kecik belako, neh. Ha. tetapi hati dia sentiasa dengan Allah, tetapi percakapan dia tidaklah. Napa biasa simple sahaja, neh. Ha. Jadi sahabat-sahabat suka -sahabat kecik dengan Rasulullah. Bukan kena senyap semacam, neh. عن عمرو بن عاص قال كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يقبل بوجهه حديثه حتى حديثه على أشر القوم يتألفهم بذلك وكان يقبل بوجهه وحديثه علي حتى ظننت أني خير القوم فقلت يا رسول الله أنا خير أم أبو بكر فقال أبو بكر فقلت يا رسول الله أنا خير أم عمر قال عمر فقلت يا رسول الله ana khairum am usman fa qala usman falam ma saaltu rasulullah sallallahu alaihi wasallam fa saddaqani wala widd wala falawadtu anni lam akum saaltuhu daripada amru bin as berkata ia adalah nabi sallallahu alaihi wasallam berbicara Mengad, uh, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mengadap dengan mukanya ketika berbicara dengan orang yang paling buruk tingkah lakunya. Rasulullah ni kalau kecek dengan orang baik ke orang jahat, Rasulullah bukan kata tidak pandai muka seseorang. Ni adat Rasulullah dia. Kecek dengan orang jahat setara mana Rasulullah tengok muka dia. Kerana orang tua besar. Bercakap ni kalau kita tengok mata bererti kita jujur dalam percakapan. Tetapi kalau kita kecek tak bertentangan mata kita dok tengok atas dok tengok bawah tak sempat tengok mata dia nah tengok ke bawah berarti kita tidak jujur dalam bercakap. Maka orang yang jujur orang yang bercakap melihat mata. ha. maka nabi ni antara perangai dia apabila dia kecek sekali pun orang tu tak berjuruh Rasulullah akan tengok muka dia bertentangan nah. Ha. Dan Rasulullah menunjukkan sifat mesra menunjuk mesra dengan dia maka Rasulullah tak tunjuk kata orang ni dia tak suka maka Rasulullah kecek sentiasa lemah lembut sentiasa mesra dengan orang dan Rasulullah pernah bercakap dengan hamba dan berpaling kepada hamba katanya Amr bin Aus. sehingga ke aku menyengkau adalah akulah orang yang paling Rasulullah suka ha, tengok Rasulullah pandang ambil hati sahabat dia ni dia layan sahabat dia sehingga ke semua sahabat dia yang ada dalam majlis tu Akhir okay, rasa Rasulullah paling prihatin dengan saya. Ha, ini perangai Rasulullah kita nak buat pun payah juga kadang-kadang. Kadang-kadang kita orang sayang kita suka saja kita akan manis muka. Kalau orang kita tak apa suka kita akan masal lah. Berapa dia. Macam-macam. Tapi Rasulullah orang jahat pun Rasulullah senyum juga muka dia. Ha, ini payah nak buat. Maka orang okay, apabila senyum kepada dia. Maka sahabat tu kata Rasulullah. Ay, berkali ambo berkali... Oh, oh sahabat paling Rasulullah saya sekali. Maka aku pun bertanya mengenai Rasulullah. Apabila aku sekolah lagu tu, aku lah sahabat yang Rasulullah paling sayang. Kerana Rasulullah lah ya mesra aku. Maka aku bertanya. Aku kau lebih baik daripada Sayyidina Abu Bakar ya Rasulullah. Ha, Amru bin Asni tanya. Kau mana lebih baik? Aku kau Sayyidina Abu Bakar. Maka Rasulullah ini orang jujur. Dia kata Abu Bakar lebih baik. Oh. Tengok. Sekalipun dia layak kawan itu baik. Tetapi apabila bercakap Rasulullah tidak tipu. Rasulullah tidak menipu. Apabila sahabat tu tanya, "Ya Rasulullah, eh mulai aku ni aku rasa mu orang yang paling yang mucara sekali akulah ya Rasulullah. Maka aku kalau lebih afdal, lebih baik berbanding saya ni Abu Bakar." Maka Rasulullah kata, "Do, Abu Bakar lebih afdal. Aku layak mu baik tetapi Abu Bakar lebih afdal." Maka aku tanya lagi, "Ya Rasulullah, Aku lebih baik dengan Umar. Umar dengan aku lebih baik. Maka Rasulullah kata Umar. Oh Rasulullah kata Umar pula. Saat ini Abu Bakar. Saya Umar pula. Maka aku bertanya lagi. Ya Rasulullah aku lebih baik dengan Osman. Maka Rasulullah kata Osman lebih baik. Maka aku bertanya mengenai Rasulullah. Maka Rasulullah bercakap jujur dengan aku. Maka aku pun Allah. Kalau aku tak tanya pun. Aku tak terasa apa-apa. Kalau aku tidak bertanya soalan saat ini, aku akan rasa akulah orang yang paling Rasulullah saya. Tetapi apabila aku tanya lagu itu, maka tahulah aku sekarang. Yang Sayyidina Abu Bakar, Sayyidina Omar, Sayyidina Uthman, lebih mulia daripada aku, lebih Rasulullah saya. Kerana Rasulullah kecek jujur. Tetapi kalau aku tak tanya pun Allah, baru aku tak tahu siapa dia ke Rasulullah saya. Dan aku akan suka akulah orang yang Rasulullah paling saya. Nah, Itu Rasulullah. Jujur, jujur kecek. Layar, layar, semua molek berlaku. An Anas bin Malik qala khadamtu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ashra sinin fa qala li uffin qaddun wala qala li shay'in sana'tuhu lima sana'tahu wala li shay'in taraktahu taraktuhu lima taraktahu wa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam min ahsanin nasi khuluqah. wala masastu khazan wala harira wala shay'an kana aliyana min kafir Rasulillah sallallahu alaihi wasallam wala syamam tu miskan qatu wala itron kana atiyaba min arqin nabi sallallahu alaihi wasallam berkata Anas bin Malik katanya dia aku berkhidmat dengan Rasulullah aku berkhidmat dengan Rasulullah selama 10 tahun asyara sini 10 tahun aku berkhidmat kepada Rasulullah start daripada umur 10 sampai umur 20 hinggalah Rasulullah meninggal nah Rasulullah ...yang berkhidmat di Madinah. Rasulullah sempat duduk di Madinah 10 tahun. Tahun ke-11 Rasulullah meninggal. Awal tahun ke-11. Maka dia tidak pernah kata, uh pun sekali pun. Sekali pun aku ni khadar dia. Orang yang berkhidmat di rumah dia. Maka Rasulullah tak kata. Huh. Ah, jekoh lagi kata jekoh. Bukan jekoh kuat, jekoh halus. Nah. Ataupun mecuk. Orang itu orang panggil mecuk. Ataupun mengeluh. Rasulullah tak pernah mengeluh dengan tindakan aku sebagai khodam. Patut kita kalau khodam kita kita, kita arah lagu ni. Dah, dah Rasulullah tak pernah. Neh, waktu tunjuk, hmm, kau gapo dia. Maka Rasulullah tidak pernah berkata kepada satu benda yang aku buat. Rasulullah tak berkata, "Eh, ba apa demo buat lagu ni?" Rasulullah tak pernah kata lagu tu. Aku buat sesuatu, maka Rasulullah tak kata, "Eh, ba apa demo buat lagu ni?" Dan Rasulullah tidak pernah berkata kepada satu benda yang hamba tak buat. Rasulullah kata, "Eh, ba apa mau tak buat lagu ni?" Rasulullah ni tak tak cerai gue. Neh tak cerewet. Kalau sahabat tu letak gelas sini, gelas situ. Dia ya tak ya kata, oh tak seletak sini lah. Ya. Dia ya tak dia ya tak tegur. Perbuatan khodai dia dia ya tak tegur, ha, ah, maka dia backki sendiri. Sat benda mudah. Kita ni kadang-kadang benda kita boleh buat sendiri. Tetapi kita banyak songe, oh, itu orang banyak songe, banyak cerewet, banyak kritik neh. Ha ah, suruh. Kalau ada benda kita boleh buat sendiri, neh suruh khodai kita, ah, letak sini, dapat tu apa tu kata kita boleh hakak, pun, boleh hakak. Maka Rasulullah ini memuliakan sahabat-sahabat dia, khadam-khadam dia. Eh, yeah. Adalah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam adalah manusia yang paling terbaik akhlak dia. Akhlak ni tak boleh lawan akhlak Rasulullah. Eh, yeah. tak ada orang yang boleh lawan challenge perangai Rasulullah zahir dan batin dia. Tak ada orang kata saya lebih warak daripada Rasulullah. Semaya saya lebih sempurna daripada Rasulullah. Perangai zuhud saya lebih nama akhlak saya lebih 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 um, lebih berhati-hati lebih warung saya lebih lebih um, mulia ke tetamu berbanding Rasulullah tak ada istilah lagu tu semua Rasulullah terbaik Bahkan okay, siapa dia kata dia lebih daripada Rasulullah jadi kafir kerana kita dengan nabi ini tidak boleh dikiahkan okay. nah dia adalah nabi kita gerak dia tindak dia adalah terbaik sebab itulah Allah Taala kata laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanah Sesungguhnya pada tubuh diri Rasulullah dan perbuatan dia adalah contoh yang terbaik. Rasulullah tak pernah kata diri kita adalah contoh terbaik kerana kita ni banyak kekurangan dan sifat baik yang kita tunjuk mungkin tak sempurna. Tetapi Rasulullah Allah taala sudah jamin di dalam al-Quran semua tindak tanduk dia sudah sempurna dan dijadikan sebagai sampel. Dijadikan sebagai contoh kepada umat untuk tiru perbuatan baik tu. Eh, Rasulullah dijamin dah akhlak dia bekal bukan kata terbaik dan dijadikan contoh ikut tel pula kepada umat. Eh. Hatta Datuk Wali pun Allah Taala tidak beri ayat Quran suruh contoh seseorang selain daripada Nabi Muhammad. Ha kerana apa? Kerana ada Datuk Wali tu sempurna dia. Tetapi dalam bab ni tak sempurna pula. Dalam bab ni dia hebat tetapi dalam bab ni tak hebat pula. Maka Rasulullah ni hebat dalam semua bidang. Neh, dialah contoh paling utama sekali. Eh wala masastu khazan wala harira aku tidak pernah menyentuh uh, <coughs> khazan ni baju sutera ataupun kain sutera ataupun sesuatu pun yang lebih lembut daripada tapak tangan Rasulullah ha uh, ni sahabat puji tapak tangan Rasulullah lembut dia seperti kain sutera kain sutera ni kalau pak meter ni boleh ah uh, ni kita kepal ni ha, uh, kecil ni uh, boleh bubuh dalam kotak gesek set ni kain sutera pak meter tu boleh bubuh dalam tu sutera asli Lembut tak sedut kira lah. Seperti kita tak pakai pakaian. Kerana terlalu ringan dan sesedaknya pakai. Biasanya perempuan pakai sutera ni kerana sesuai dengan kelembut dari dia. Perempuan sesuai pakai sutera. Manakala lelaki ni tidak pakai sutera. Kecuali orang yang terlalu kayu. Nah, ha, pakai sutera. Sebab tu Nabi Harai sutera ini bagi lelaki. Emas dan sutera Harai lelaki pakai. Manakala bagi perempuan boleh pakai emas dan sutera. Nah, ha, tetapi di akhirat pakaian kita terdiri daripada sutra. Eh. Maka sahabat katanya Anas bin Malik kata tapak tangan Rasulullah lebih lembut daripada sutra lagi. Nak kata eh rasa sedaknya pegang tapak tangan Rasulullah. Tu tapak tangan pegang bagus... tapak tangan Rasulullah nah. Ha, lagu mana kedudukan dia, rupa bentuk dia, apa semua Ha. Dan aku tidak mencium mana-mana minyak kasturi ataupun minyak atta yang lebih wangi daripada peluh Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ha ni sahabat puji Rasulullah, siapa peluh Rasulullah pun kata lebih wangi daripada kasturi, lebih wangi daripada semua minyak atta atas muka dunia, minyak wangi daripada Perancis ke daripada Gapo okay? ke, daripada Paris ke Gapo dia, tubuh Rasulullah wangi lebih daripada tu lagi. Ni bukan kiasan eh. Ni bukan sindiran. Ni bukan khayalan benda ni adalah hakikat sebenarnya memang betul wangi sungguh rubuh, Rasulullah Neh ha. bukan sahabat ni kecek macam tidak berpijak di bumi nyata dak Rasul sahabat kecek ni nak oiak kadang-kadang dia rasa perkataan dia ni tidak dapat di apa yang ia tengok di hadapan dia apa yang berlaku di hadapan Rasulullah dia daripada Rasulullah dia tak boleh nak sebut dengan perkataan sehingga dia sebut dengan kata-kata pun tidak tak tak boleh nak menggambarkan apa yang sebenarnya berlaku Sehingga ke sahabat kata Rasulullah ni lebih comel daripada bulan purnama lagi. Ya tak erti dah. Tak ada dah benda yang paling indah atas muka dunia ni. Amba boleh royak dari sudut kecantik ke bulan. Kerana dari sudut dia tu bercahaya dan dia boleh dilihat. Kalau matahari ni dia bercahaya. Tetapi tak boleh dilihat. Menyakitkan mata. Maka Rasulullah ni benda orang orang yang sangat indah dan suka kita tengok dan kita rasa sejuk mata kita apabila tengok macam bulan, maka digambarkan bulan. Sudah so, Rasulullah lebih indah daripada bulan lagi. Cuma tak ada perkata, eh, tak ada benda yang dapat dikiah oleh Rasulullah. Maka sahabat kiah dengan benda-benda yang boleh disapai oleh akal. Boleh difahami. Boleh difahami oleh orang yang kebelakangnya. Macam kita ni sekarang. Lagu mana sahabat zaman Rasulullah itu nak beritahu keindahan Rasulullah maka dia sebut benda-benda hak -benda selain daripada Rasulullah bulan oh uh, sutra nah minyak wangi kasturi macam macam lah cahaya maka dia sebut tu pada Rasulullah tu lebih daripada tu lagi tetapi nak sebutnya tak ada perumpamaan eh. cekak kita nak kata bulan uh, uh, seperti Rasulullah neh ha, uh, bahkan okay. katanya seorang sahabat kata Jabir bin Samurah kata Rasulullah lebih indah daripada bulan. Ha dia, ya tak leh nak raya apa dah tu. Jabir bin Samurah kata Rasulullah ni lebih indah daripada bulan. Ha, ha. Apabila aku tengok Rasulullah memakai pakaian berwarna merah pada malam 14, maka aku melihat bulan pada masa tu. Bulan cerah malam belah. Maka Rasulullah di bawah cahaya bulan. Maka comel Rasulullah ni dengan putih dia, dengan janggut dia, dengan baju merah. Eh, comelnya Rasulullah di bawah bayangan bulan. Maka katanya Jabir bin Samurah. Demi Allah, sesungguhnya Rasulullah lebih comel daripada bulan. Untuk kita nak rakyat, ya sebenarnya tak boleh nak gambar. Ke? Okay? Tetapi sekadar tu sahaja sahabat-sahabat boleh gambar. Ke? Okay? Untuk menjadi penawar kepada kita akhir zaman ni. Supaya nak tergambarnya keindahan Nabi kita tu setara mana akhlak dia subhanallah tak boleh nak kecek nah rupa dia pun tak boleh nak kecek akhlak dia pun nah ke Allah taala puji akhlak Rasulullah nah, nah. <tuh> sesungguhnya kamu la ala khuluqin azim di atas akhlak yang sangat besar yang sangat mulia nah ala tu la ala khuluqin azim ala tu maknanya Rasulullah tu akhlak tu Akhlak yang mulia, Rasulullah duduk atas tu lagi. Ala di atas akhlak yang mulia. Berarti Rasulullah menguasai akhlak yang mulia. Bukan dia bersifat dengan akhlak saja. Dia dah menguasai atas kalau kita agak grand master tak tahu peringkat mana dah ni. Ha. tu perangai Rasulullah hmm. An Anas Bimali annar an, an, -an Rasulillah sallallahu alaihi wasallam annahu kana indahu rajulun bihi asaru sufrah. Qala wa kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam la yakadu yuwajihu ahadan bi syai'in yakrah. Falamma qama qala li qaumin law qultum lahu yad'u hadhihi sufrata. Daripada Anas bin Malik daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam adalah di sisi Nabi ada seorang lelaki yang memakai pakaian yang diceluk ada kesel, kesel warna kuning daripada wangi zafaron ada seorang ada lelaki duduk dengan Rasulullah di pakaian dia tu ada kesan... pakaian yang diceluk dengan warna kuning zafaron. Zafaron ni kita tahu dia. Ha uh, gapo doh? Dalam kita Arab, dalam kita Jawa. ke, kumkuma, kum gapo kum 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 dia panggil ni. Maknanya ha uh, lah. Kita celuk orang oh, nasi Arab tu kan warna kuning tu, celuk baju. Maka apa hukum pakai baju warna kuning lagu tu? Ingat zafaron ini nisbah kepada dalam mazhab kita hukum memakai pakaian yang diceluk dengan zakfaron ni hukum dia haram bagi lelaki. Kenapa hukum dia haram bagi lelaki? Diceluk dengan warna kuning ni hukum dia haram dengan lelaki pertama. Rasulullah melarang guna zakfaron kerana zakfaron ini adalah perhiasan wanita. Kerana bau bau zakfaron ini nisbah kepada orang Arab. Ni kita nisbah kepada orang Arab dulu ni cerita orang Arab ni sebab Nabi berada di suasana orang Arab. Maka za'farun ini ni sebuah kepada orang Arab adalah pakaian bau eh untuk perempuan. Maka apabila seorang lelaki pakai pakaian lagu tu ataupun bau za'farun, maka lelaki yang duduk di samping dia akan teringat kepada perempuan. So, kedua za'farun ini naik menaikkan nafsu lelaki. Bau za'farun ini ni sebuah orang Arab menaikkan nafsu lelaki. Sebab tu kalau malam pengantin, malam nikah dia, Zafaron ni air zafaron akan digecik atas lembek, atas katil pengantin. Neh. Ha jadi ni sebuah kepada kita, orang bangsa Melayu kita tak faham. bab apa diceluk dengan kain kuning, bab apa jadi bau zafaron ni saya bau nasi dalah. Bau nasi zafaron kau nasi kuning tak ada kapur. Tapi ni sebuah kepada orang Arab tak boleh pakai kerana hukum dia haram. Neh. Kedua, warna zafaron ni warna kuning. Kerana apa? Kuning ni Rasulullah tak suka kerana menyamai dengan pakaian agama lain, iaitu tokca ne tok tok sami pakai baju warna kuning lagu tu ha, maka rasulullah tak suka maka apabila rasulullah tak suka lelaki ni dok kecek depan dia maka sahabat kata ne <coughs> katanya sayidina anas bin malik kami perasaan lalu Rasulullah kalau dia tak suka kepada sesuatu benda dia kadang-kadang dia nak kecek pun dia jadi tak boleh nak tengok orang okay, tu. Lelaki saat ni kita tengok Rasulullah gelisah. Nak tak saya tengoklah mana lelaki saat ni. kerana sahabat tahu Rasulullah tak suka tu sufrah tu zafaron. Maka apabila lelaki tu bangun, maka Rasulullah kata kepada sahabat dia. Bakpo mu tak royak ke dia. Jangan pakai baju lagu ni, pakai baju diceluk dengan zafaron ni. Nah, tak molek, tak betul. Nah, ha, maka Rasulullah sendiri akhlak dia dia tak tegur. Dia tak tegur depan orang lagu ni supaya takut tak terasa hati. Dalam mazhab kita pakai nisab farah ni hukum dia haram eh. Baju warna kuning ada Rasulullah celuk. Tetapi bukan celuk dengan safaron. Ada riwayat Rasulullah ada ada pakai kuning. Nah, ada riwayat Rasulullah celuk dengan warna kuning tetapi kuning tu kita terjemuhlah ni lemak ketal. Tak tahulah orang luar apa yang kau doa sebut ni. Warna kuning lemak ketal ataupun warna kuning peach. Peach ni. Warna kuning cerah gitu. Cokoni cerah. Jangan kuning macam tak cerah gitu. Ha tu Rasulullah ada riwayat, Rasulullah celuk pakaian dia serba dia dan pakaian dia dengan warna kuning. Tetapi celuk dengan safron sendiri. Safron tu baun safron tu, maka waktu tu tak boleh kerana menaikkan nafsu. Bagi tempat kita ni tak naik nafsu lah mana. Dah tak tahu apa buat kita dah. Ha maka kerana Rasulullah tak suka kita hukumkan supaya tular saja sekalipun tak naik nafsu. Neh. Ha ada ulama kata boleh celuk safara ni kerana apa? Kerana budaya kita berbeza dengan budaya Arab. Benda yang naik nasu bagi orang Arab belum tentu naik nasu bagi orang orang Melayu kita. Neh, bokek pakaian kita kalau orang Arab tengok seperti pakaian perempuan, baju Melayu kita, neh, orang-orang kita, neh, jenis kecil-kecil, manis-manis orang kita, neh. Ne. Ha, orang Arab ni ya kasar-kasar. Maka orang lelaki kita orang Melayu ni supaya orang perempuan dah bagi orang arah. Maka hak ni ni sebuah tu payahlah. Sebab itulah ada ibarat dalam kitab pekoh. Hukum-hukum yang kembali kepada uruf. Apa maksud uruf? Pandangnya setempat. Pandangnya orang ramah. Kalau kawasan ni pandangnya dia lagu lain, maka haram. Kalau pandangnya tempat ni tak ada masalah, tidak jadi haram. Ha, maka kita pekoh kata, uruf juga mengambil hukum juga. Boleh menentukan satu-satu hukum. Ada ha, tu muhakamah adat-adat tradisi itu menjadi hukum juga. Nah, sebab tu tempat kita, tanah Melayu kita banyak hukum-hukum berkait dengan adat. Apabila adat tu jadi benda tu baik bagi nisbah kepada kaum itu, maka adat tu jadi sunat. Nah, benda itu dipandai molek oleh masyarakat tu, maka benda tu jadi sunat. Nah, apa yang dilihat oleh orang Islam itu hasanan fahuwa indallahi hasan Katanya hadis mau aku kata ni. Katanya Nabi, setiap orang muslim memandai benda ni macam orang baik pandai benda ni molek, maka di sisi Allah Taala juga molek. Nah. An Aisyata. An Aisyata annaha qalat Lam yakun Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fahishan wala mutafahishan wala sakhab ban fil aswaq wala yajzi bisayiat wala kayyaf wa yasfah daripada sayyidina aisyah berkata ia tidaklah rasulullah itu seorang yang keji fahish ni orang yang keji jiwa dia keji wala mutafahisan bukan rasulullah membuat benda-benda yang keji dia tu rasulullah bukan seorang yang keji dan bukan buat benda-benda keji ada orang tu tuan nampak molek tapi suka buat benda keji ada orang tua tu jenis perangan keji tapi tak buat benda-benda keji. Maka Rasulullah dalah dia tu bukan orang yang keji, bukan orang yang bersifat buruk, bukan orang jenis buruk, nah, bukan orang yang hati buruk dan dia tak buat benda-benda buruk. Ha tu dia kata. Nah. Wala dan Rasulullah bukan jenis suka laun-laun di pasar-pasar. Nah, -pasar. kecek akak sorah. Ha hu ha hu buah kedai kopi lah. Nah, buah dalam wasak lah buah dalam gapo dia paling karuk sekali buah ha dak Rasulullah tak ada jenis perangai lagu tu kecek derah kecek suara agak tinggi menunjuk ke akhlak tu rendah eh, orang yang berperangai tinggi orang yang berakhlak tinggi kecek selo ya nah kecek lembut ya nah ha, hak tu manakala orang yang kecek derah ni orang yang kurang akhlak dan perangai dia eh. Ha. Dan Rasulullah tidak pernah membalas kejahatan. Rasulullah kalau orang buat jahat ke dia dia tak pernah buat balas jahat kepada. Tetapi kalau orang menghina agama Allah, bukan hina diri, hina dia tak apa. Rasulullah ni nah seolah-olah dia ni macam mati rasa dah Rasulullah. Demo nak kata gapo dia ikut demo lah nak kata gapo. Tapi kalau orang mempermainkan agama Tuhan, dialah paling kuat membela agama Allah. Tetapi kalau orang buat khianat kepada dia dia tidak cari. Tak pernah dia cari orang lain. Oh, ada orang khianat saya. Dia ambil bantuan eh pula minta tolong untuk orang buat khianat kepada dia. Tak ada istilah lagu tu. Namun akan tetapi Rasulullah suka memaafkan dan suka berlapis dado. Ha perangai Rasulullah Ha Rasulullah tunjuk macam-macam kita tengok peristiwa kat. kalau baca dalam sejarah. Kadang-kadang Rasulullah memaafkan satu orang, dua orang, tiga orang, bahkan Rasulullah maaf. Kadang-kadang benda yang tidak masuk akal. Kalau kita memang tak boleh maaf dalam benda tu, hmm, Rasulullah maaf juga. Nah. Kalau benda kalau berkait dengan agama, Rasulullah tak maaf tapi berkait dengan diri dia, Rasulullah akan maaf. Masalah. Supaya rajin ibadat dan mudah tahajud. Nah, eh, rajin ibadat ni kita kena rajin lah. Usaha lah biar jadi rajin. Katanya ulama saya tahajud 40 tahun. 20 tahun tu payahnya saya usaha. 20 tahun tu baru boleh menghasilnya. Maka begitu juga kita lah kena usaha jadi rajin. Nah, eh, oh. maka bagaimana mana nak suruh rajin dalam ibadat? Kita kena ingat lah janji-janji Allah Ta'ala mengenai ibadat tu. Tahajud tu gapa dia. Nah, eh, tu nak janji gapa dia kepada kita. Nah, eh, kalau kita rasa tahajud dia orang bangun malu. Itu mendapat cahaya dalam tu kubur maka kalau kita nak cahaya dalam kubur bangun tahajud nah atau bagi orang yang peringkat rendah kita kena sebut pahala-pahala yang Tuhan nak janji kepada kita baru kita naik semangat sebab itulah Nabi Muhammad sebut pahala ibadat pahala ibadat pahala dia apa dia ibadat pahala supaya manusia tu naik semangat untuk melakukan taat ah. tapi bagi orang dah tinggi dah oh dia kita sebut nama Tuhan tu puas hati dah. Ne. Boleh sebut nama Tuhan. Allah puas hati dah. Ne tak syarat pahala lagi. <tuh> Siapa dia tu imam sebut Allahu Akbar, Allahu Akbar niat untuk memberitahu tu imam dia hukum dia batal sembahyang. Tu kena mengaji bab tu imam. Ingat eh, tu imam sebut Allahu Akbar tu bukan nak memberitahu Nah, eh, memelah tujuannya Allah akbar tu supaya makmum tu tahu geraknya. Tetapi bagi imam jangan dia niat nak memberitahu, niat zikir. Kerana dalam semaya tak boleh kita kecek. Maka kalau kita kecek Allah akbar seolah-olah kita nak beritahu, hak tu jadi macam kecek pula dalam semaya Sedangkan kecek ni tak dibenarkan dalam semayat. Nah, eh, ha, jadi kena niat zikir, Allah Maha Besar, Allah Maha Besar. Memelah tujuan Allah akbar tu tujuan dia adalah supaya makmum tahu tetapi kita jangan niat lagu tu Jangan niat untuk memberitahu. Bagi kita email. Eh. Bata tu. Adakah wanita boleh hadir pengkong, Eh? Boleh tak ada masalah. Cuma takut bercampur dengan lelaki. Takut jadi masalah. Eh? Oh, masalah bercampur lelaki dan perempuan. Dalam suasana kubur. Sedekai so, ketika nak mati tu. Kita nak tu. Supaya majlis rahmat. Majlis kasih saya tu. Hei turun dalam tempat tu. Kalau nak bercampur. Tino jatuh. Tino pulak pakar. Tuk-tuk aurat. Pakar baju ketak. Pakar Duk suka-suka, duk selfie, duk pukul gambar. Tak pakai telekong. Akhir sekali, majlis kematian itu jadi majlis maksiat. Apabila majlis maksiat, bala turun atas banyak pulak Neh, Tapi kalau dia nak hadir, dia jaga molek, tak bergaul dengan lelaki. Ah, oh, tu, tu boleh, tak ada masalah apa. Neh, hidup jauh, kau gaul dia. Pakai pakaian yang sesuai, orang tak ada masalah. Wajib nak bayar video kepada orang tua yang tak puasa sebab nyanyuk. Wajib kena bayar video lah kena bayar video. Setiap kali dia buka puasa, tak perlu lagi kena kodoh sebab dia nyanyuk dah tak ingat apa dia, tapi tetap kena bayar video. Adakah wanita uzur boleh baca rotik? Boleh baca rotik ni. Rotik ni gabungan-gabungan ayat-ayat lah. Eh? Zikir-zikir, wiri wirik Kalau ada ayat Qur'an pun terlalu pendek sangat. Boleh niat zikir belakang. Semua tu boleh baca bagi orang perempuan uzur. Bagaimana nak tahu dalam tubuh kita ada sakur. Waktu kena jumpa Tok Bomo lah. Kena jumpa Tok Bomo. Ni. Eh? Hmm. Video untuk pakai miskin saja ya. Orang gila makan pada si hari apa hukum dia? Orang gila tak ada hukum dah. Eh? Tak ada kata sunat kau boleh makan, wajib kau bagi dia makan. Orang kita we makan kepada orang gila. Ha oh, tak apalah orang gila mak dia tak ada hukum. Eh? Ha dia kita boleh we makan kepada dia tak ada masalah apa. Sapa orang macam uh, mak kita sakit kau, mak kita nyanyuk kau kita we makan ke dia tak apa tu. Neh berbeza dengan orang Cina, kita pergi makan ke Cina, pergi makan ke orang yang wajib puasa atau puasa. Neh nah, ha, takut tu tak boleh. Sebab orang gila makan nasi tak dosa. Orang gila makan nasi tak dosa. Maka harus kita nak pergi makan nasi kepada dia. Orang yang hok nyanyuk, orang yang hok sakit, boleh boleh buka puasa, boleh harus. Maka kita ori, beli dia makan ni dosa tak dosa. Tapi orang yang hok wajib puasa, dia makan tu dosa. Maka kalau kita pergi tolong beli dia jadi dosa juga. Cina makan dosa juga. Neh, Ha. <coughs> tapi dia dosa kafir dia besar lagi. Ibu tunggal suami, lo ni siapa dia tanggung? Ibu ta oh, ibu tunggal ni siapa dia tanggung? Kalau ayah dia masih ada, maka zakat terah dia, ibu bapa dia lah yang tanggung. Neh, ibu bapa dia lah. Sekalipun dia sudah balik, tetapi dia di bawah takbir, um, bawah urusan ayah dia maka ayah dia lah yang bayar zakat teruk dia eh. siapakah Ibnu Taimiyah Albani dan Ibnu Qayyim Ibnu Taimiyah ni lahir ulama mazhab Hambali lahir pada tahun 900 lebih Ibnu Qayyim ni anak murid dia Albani ni baru saja dia orang Aljazair meninggal di Jordan tak silap hamba nah eh. ya. Oh. baru baru ya dalam berapa tahun baru Albani ni Oh ni kontroversi belaka. Ibnu Taimiyah kontroversi, anak murid dia Ibnu Qayyim Al-Jauziyah pun kontroversi, Albani pun kontroversi juga. Nah. Ha. Ulama-ulama ramai ulama kata kalau boleh kitab dia tak payah baca lah Kalau boleh kitab dia tak payah baca, baca kitab orang lain yang ulama sepakat mengenai dia. Jangan baca kitab-kitab yang kontroversi kerana melahirkan ilmu yang pelik-pelik yang takut jadi pemahaman kita berlainan daripada orang lain. Itu sahaja. Ambotasi komen banyak sebab Ibn Taymiyyah ni orang baik, orang jujur. Tetapi sekalipun dia baik, ingatlah, baik dengan benar ni lain. Dia baik, bagus, tetapi ada kesilapan berlaku. Al-Albani, kita tak aya Al-Albani ni curi telur itik ke, dia ni pakai seluar pendek ke, tak ada orang bahalah aku tu. Dia orang baik, tetapi ada berlaku kesilapan. Ibn Qayyim al Jauziyah dia semaya malam dia baca Quran, ni orang bagus belaka. Tetapi kesilapan dia sahaja, kita takut orang terbaca kesilapan dia. Tu sahaja. Kita ahli sunnah wal jamaah oh, hormat semua ulama-ulama. Nah, ha, tetapi hak salah tu kita show. Bukan hamba show dah, ulama-ulama show takut kita terbaca hak salah kita ikut hak salah tu. Nah, ha, muka dia mungkin dia ijtihad kau lagu mana tapi salahlah lah kerana bercangguh dengan ulama-ulama. Adakah ada jarak antara ada ala ini dengan keberadaan Allah Taala? Gabriel tu amuk tak faham tu. Nah, ha, Tuhan tak ada jarak dengan kita. Tuhan ni ulama kata dekat tidak bersentuh, jauh tidak berenggang. Lagu mana tak faham? Ha, Rasulullah Taala ni tidak bertempat. Jauh, dekat, di dalam, di luar adalah tempat. Maka Rasulullah Taala itu tidak pula begitu. Kalau kita kata Tuhan di di dalam alam, salah. Tuhan berada di luar daripada alam ini, salah juga. Tuhan berada dekat dengan alam ini, salah. Tuhan berada jauh daripada alam ini, salah kerana dekat jauh dalam dan luar itu adalah tempat maka Allah Taala tidak bertempat kerana semua benda tu di dalam dan di luar itu adalah ciptaan Allah Taala eh macam saya sebut ni ni pink. ha di dalam genggaman hamba dalam ni wujud perkataan dalam ni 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 tu hai buat oh, tangan ni ambo tu hai buat maka semua dalam dengan luar itu muncul kerana ada benda leh ada benda yang boleh kita kata benda tu di luar dan di dalam Maka Tuhan ni sebelum ada satu benda, semua benda tu, maka Tuhan sudah ada dah. Kita nak kata lagu mana? mana? Di luar tak ada, di dalam pun tak ada. Nah, ha, maka Tuhan tidak ada di luar dan di dalam. Tu semua itu adalah jirim, sifat bagi makhluk. Tuhan tidak bertempat ke? Okay? Sebelum ada tempat dok mana? Memang Tuhan tidak bertempat dah. Apa maksud Tuhan tidak bertempat? Tuhan tidak perlu kepada tempat. Kerana tempat dan darurat ini ada satu benda. kalulah kita kata Tuhan berhajat kepada satu benda, berarti kita kata Tuhan hebat. Tuhan ni, apabila kita kata, kata benda tu Tuhan, mesti dia hebat. Dia tak perlu pada apa-apa. Tiba-tiba dia masih berhajat kepada tempat kau ruwet, ataupun benda kau perlu pada arah kau nak duduk. Kau dah, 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 dah perlu pada langit. Dah, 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 tak perlu pada semua tu cipta dia. Dia di zami azali dia sahaja yang wujud tidak wujud selain daripada dia neh oh. semua sahabat-sahabat akidah lagu tu juga neh oh. neh kana Allah wala syai'an ma'ahu adalah Allah tidak ada sesuatu pun dengan dia kita sebut la ilaha illallah wahdahu la syarikalah apa maksud wahdahu la syarikalah Tuhan itu so tidak ada konsier dengan dia kalau kita kata ada benda di samping Allah bererti Tuhan ada syirik di zami dia Zaman dia duduk sore pun ada lagi satu benda dengan dia. Kedai-kedai kata lah, kata lah syarikalah. Tidak ada syirik bagi ni. Nah, wahdah. Tuhan tu so dia so-so. Haa, tu kehebatan Tuhan. Sehingga okay, kita rasa puas hati kalau kata kita buat Tuhan macam ni. Tapi kalau Tuhan masih berhajat kepada langit, berhajat kepada arah, bila, um, tak ganah lah mana lagi. Neh um, <tuh> baca eh secara berbisik boleh kalau tak baca selagi mana keluar perkata eh huruf ke apa dia nah maka hukum dia sah so, sekalipun suara perlahan kita panggil bisiklah bismillahirrahmanirrahim kita saja dengar ha, maka hukum dia sah so, tapi kalau gitu saja hak tu tak panggil bisik hak tu bomo tak bomo hak tu tak tahu apa bukan baca lagu tu tak boleh nah tak sebut huruf Mandi Jumaat, mandi Jumaat ni mandi ketika nak pergi sembahyang Jumaat. Sunat bagi laki mandi Jumaat kalau nak pergi sembahyang Jumaat. Kalau lelaki tak ada mai Jumaat, tak sunat dah mandi Jumaat. Ingat Allah. Zikir di bibir tidak ingat Allah dapat pahala ke tak? Ha zikir ke? Sesekuannya ulama kata sekalipun tidak dapat pahala lah. Ne, kerana pahala ni, buat satu benda ni mesti ikhlas mesti gapo. Tapi kita kita zikir saja di mulut. Eh, bunyi saja di mulut tapi di hati tak ada. Ha tapi tak apalah. Mudah-mudah zikir kita di mulut tu, neh, sekurang-kurangnya mulut kita dah buat ibadat. Sekalipun hati tak sapa di hati, mulut dah dah buat ibadat dah. Hati tak buat ibadat lagi tak apalah. Lepas, -lepas ni hati pula buat ibadat. Terawih boleh buat lepas maghrib tak boleh kecuali kita semaya jamak. Kalau kita semaya jamak takdim, neh, maghrib kita semaya, lepas tu pas maghrib kita semaya esok. Dah lewat waktu maghrib lagi kita nak semaya terawih boleh lepas dah semaya fardu isya semaya dah hamba semaya jamuk maka boleh semaya terawih ni lepas semaya fardu maghrib magh, magh, isya eh. tak semaya isya lagi hukum dia tak sah semaya terawih ni. Eh. namun kita lewat mari tak ada semaya isya kita semaya terawih dulu tak boleh semaya di belakang wahabi, hukum dia sah nah makruh sahaja Bayar mesti ikut koda kodak zakat ni kena bayar paling kurang ikut koda. Kalau kita nak bayar lebih tu terpule dapat pahala lebih lagi, nah. Apa kelebihan selawat sultan? Ambo tak ingat ada selawat sultan ni lagu mana, nah. Tak boleh nak royak kelebihan dia. Adakah Rasulullah minum kopi gahwah? Nah, Rasulullah ni minum kodak kopi eh. Ambo tak tahu ni. Rasulullah tak minum kopi. Gahwah ni tak ada, ne. Rasulullah minum susu gitu sahaja minum air capu madu, Rasulullah berbuah zabik, berbuah hatama dalam air tu saja. Gohwah ni wujud zaman tahun berapa dah? Tahun 100, tahun 500 dah gohwah ni. Nah, kopi ni wujud. Tetapi gohwah ini minumnya orang-orang soleh dulu. Minumnya orang-orang soleh kerana kopi ni membantu dia berjaga malam. Maka ulama-ulama salah dulu, makna orang-orang soleh zaman dulu pak minum kopi ni tujuan supaya mata dia cerah boleh buat taat, boleh buat ibadat. Kita minum kopi juga tapi untuk buat bua. Oh, tak so sopolah niat kita. Tetapi gohwah tetap dipanggil minum minum orang soleh. Dipanggil minum minum orang soleh yang dulu. Eh? Ha, gohwah dia. Antara orang yang berkahi kopi ini adalah imam haddad. Imamul haddad. Eh? Abi Abdullah Abu Bakar Aindiruh. Oh, ini antara orang berkahi. Syekh Abu Bakar bin Salim. Ini antara kaki kopi. Imam haddad ni kalau dia ni di antara sunat subuh dengan semayah subuh. Dia minum dua copok. Dua copok air kopi. Dua copok. Copok ni besar weh, copok dua copok kalau kita kat. Ha, oh, dekat sejak minum. Dekat sejak je minum eh. Ha, oh, tu -mi hadap minum kau ah. Tujuan apa-apa -pok dia kerana nak buat ibadat bantu daripada mengantuk eh. Hmm. Setiap benda membantu kepada ibadat maka hukum dia sunat. Ah, ha, sudah. Saya tenda keting dalam poso ni nego. Patu ada pelajar tak muslim, ada situ apa hukum dia dok makan dok gapo. Ah. Ya kena nego juga. Nah, ne. sudah. Payo Kita nak ayat guano. Nah, ah. Kita jual ni lagu tu lah. Asalnya tak boleh buat kerja lagu tu. Tapi dah terpaksa kita nak kata mana. Buat dari kadang-kadang terpaksa. Jangan kita rela. Nah, eh? ha, jangan kita rela. Kerana kalau kita kejar takut tak ada tak ada sumber pendapatan pula kalau kita berhenti nah. Eh? Ha, cuma pisah-pisahlah cari hok benda hok lebih molek lagi. Cuma bab orang orang hok bukan Islam ni gitulah. Kita pun jual dalam keadaan kita tak reda lah. Tak rela gitu nah. Eh? Ha. Ni anak nak dakwah dia kau orang ke mana? Boleh kata terak mengenai wali raiq. Wali raiq ni wali hak tak nampak lah. Apa maksud wali raiq? Wali hak tak nampak. Sama ada wali raiq tu manusia ataupun wali raiq itu jin. Jin apabila dia jadi wali maka tubuh dia asal daripada api bertukar menjadi cahaya. Jadi panggil bercahaya. Maka apabila cahaya dia dipanggil rohani. Rohani. Neh. Rohani. Maka rohani ni bukan jin biasa. Maknanya jin hak jadi wali dah. Maka wali lagu ni wali tak nampak di mata maka wali gaib ha, wali hak tak nampak dipandangnya mata nah sebab manusia ni tu hewak macam-macam alah nah alah goni alah yang mana kalau kita amun nak wayak pun pak ayah juga dia kena masuk sendirilah alah tu kita akan jumpa lah nah Masalah dengan ditiru tak pernah berjumpa adakah dikira murid gini. Gini lah anak nak tanya. Betul kodok, dok entung semua nak ngaji dengan anak. Gitu. Seorang so, murid akan jadi murid kepada seseorang apabila dia betul-betul nak ngaji. Bukan dari sudut Tok Guru tu. Tok Guru tu tetap yang mengajar ya dia. Masalah anak murid tu sendiri. Kalau betul dia jujur nak ngaji, dia akan dikira anak murid. Kadang-kadang orang yang duduk dengan Tok Guru tu, duduk dengan Tok Guru saja tapi tak usah belajar dengan dia. Nah, hati dia pun tak suka kepada Tok Guru tu. Dia tetap tak dipanggil anak murid. Bukanlah murid itu adalah orang yang duduk dengan tubuh Tetapi orang yang duduk dengan ruh Apa maksud duduk dengan ruh? Hati dia sentiasa berpaut dengan seorang itu Maka dia dipanggil anak murid Sekalipun anak murid bukan secara langsung Tetapi tetap dipanggil anak murid Katanya guru Ambo kata Kami baik, garib, kami garib, baik Berapa banyak orang jauh dekat dengan kita Berapa banyak orang dekat jauh dengan kita Maka bila Tok Guru Ambo ayat lagu tu Maka anak murid jadi sedih berlaku Apa-apa? Sebab duduk depan dia kata sudah. Habis kat tok guru kata, apabila orang duduk dekat dengan dia jauh. Ada katanya tok guru ambo kata, fatuba, maka bahagia orang gorib, wa gorib. Orang dah lah duduk dekat dengan dia, patu gorib pula hati dia. Eh. Ha. Adakah jin masuk syurga macam kita? Ya mukallah ni dua dah jin dengan manusia maka kedua-dua makhluk segala cuma bezanya sekarang dia boleh tengok kita kita tak boleh tengok dia di akhirat kita boleh tengok dia dia tak boleh tengok kita pula adakah jin Islam ada hak tidak diikat jin Islam kena puasa apa kena ikat nyanyilah dia hak kena ikat tu adalah syaitan syaitan hak kape, gapo dia hak tu hak kena, kena ikat ni anak murid kepada iblis-iblis kena ikat jin-jin anak murid dia anak murid hak dia hak syaitan-syaitan tu kena ikat jin Islam kena puasa neh macam bot kita juga PKP tak tahu dia ni eh ah oh. adakah batal puasa jika cabut gigi terlalu sakit cabut gigi terlalu sakit tak apa tak batal eh sebab tak ada istilah tertelan satu benda lainlah nah, kalau masuk benda dalam mulut baru batal dalam mulut maknanya dalam halqun inilah kalau buat cabut gigi sakit sangat tak apa tak batal puasa sakit tak batal eh cuma kalau kita nak buka terlalu sakit nak kata ke mana tak dosa lah kerana uzur dah eh? Minta cerah kerana takut suami dia tak berlaku adil. Gini. Tak berlaku adil ni biar terah dulu kak. Adil kau tak tak adil. Ni. Lainlah kalau dia tak berlaku adil. Jangan kita sengkau benda-benda yang -benda masih tak berlaku. Dia tak berlaku adil. Kau kau takut dia berlaku adil. Ingat adil ni apa maksud adil. Adil ni bukan sama banyak. Bukan sama. Ataupun benda itu bukan ikut selera kita. Oh kalau saya puas hati baru adil. Tak tak tak. Adil ini lain. Adil ni kau dia dia tu naik ke hak dia. hak dia. Sebagai isteri pertama lagu ni tu nice. Nah, isteri kedua lagu ni. Tu masuk ke adila. Bukan ke rata eh. Bukan kata puas hati. Tak ada istilah puas hati orang ni kau dua ni tak akan puas hati lagu mana nah. Adakah apabila kita tidak puas hati tu suami kita tak berlaku adil? Tidak. Nah, tapi kalau dia tak wui nafkah, ha, waktu dia sudah tak wui hak kita tu, dia tak tunai hak. Baru waktu tak dipanggil adil. Tapi kalau dia dah wui hak dah gapo dia cuma kita masih tak puas hati lagi waktu bukan tu. Tak ada sebab dah tu. Tu panggil tak ada sebab. Nah. Tanaman sayur dikecing oleh anjing boleh dimakan kau dok basuh lah tapi tak tergamuk dah lah. Kena basuh lah. Nah, benda yang dikecing oleh anjing kena basuh lah. Kakek ni pun. Oh, tapi tak tergamuk dah lah. nak buat ke mana. Basuh dengan air seluk dah sikit. Hukum dukung bayi perempuan kurang 2 tahun dalam semayam hukum dia kalau tak ada najis hukumnya sah, tak ada masalah. Apa hukum menangisi si jenazah? Biasalah Nabi pun menangislah. Cuma jangan buat benda-benda haram meratap, kau kau pun dia buat benda-benda tidak reda. ketentuan Tuhan itu harallah. Eh. Nah. Ijazah dapat melalui live gini. Macam Ambo lagu ni. Boleh kau Ambo beri ijazah kepada orang lain? Boleh. Ha, ijazah yang Ambo beri tu biasa-biasa dalam evangelis Ambo. Ijazah mujaz dengan mujiz. Mujaz ni kita dapat ijazah dan kita boleh ijazah kepada orang. Mudah-mudahan berpanjangnya kebajikan. Ne? Hukum solat tutup mata. Asalnya hukum dia makruh tetapi kalau tutup mata tu khusyuk buka mata tak khusyuk okey sunat tutup mata pula. Asal hukumnya sembahyang ni kena buka mata dan tengok tempat sujud. Waktu oh, afdal sekali. Kalau kita boleh uh, khusyuk dengan lagu tu afdal buat lagu tu. Tapi kalau kita tengok tempat sujud mengganggu kita afdalnya kita pejam mata. Hukum tak baca Fatihah sebab imam terlalu laju. Imam terlalu laju tak ada baca Fatihah. Tak ada qada berdiri ada baca Al-Fatihah. Maka kalau tak ada masa tu so, imam berdiri qada baca Al-Fatihah, maka boleh tinggal Fatihah bacalah sekadar kita mampu saja. Tu so, imam baca cepat sangat Fatihah dia. Nah, maka tak ada baca standard. Misalnya standard baca Fatihah ni 10 saat. Tiba-tiba tu imam bangun cacat 8 saat ataupun 7 saat. Dia ada lah baca Fatihahnya. Dia baca cara cepatlah. Nah, Oh, maka kita tak ada semacam. Maka hukum dia semua makmum tu masbuk belaka tak ada makmum muafiq. Neh, boleh tinggal petih ha. Sekodah kita mampu saja. Dan bismillah bismillah dan wala dol maliki yaumiddin maliki yaumiddin. Waktu sesuai bila nak baca hizibah bahar baca lepas hasar lah. Baca lepas hasar apa boleh molek abdul. Neh, baca biasa amaliah baca lepas subuh ataupun lepas hasar kerana ditulis oleh dua malaikat. Malaikat malam dengan malaikat siang tu pertukaran waktu pertukaran malaikat. Maka amalia kita ditulis dalam dua buku. Pertama buku siyah. Misalnya kita baca lepas asa. Malaikat siyah pun tulis. Kita tengah baca hizib bahar. Dia pun naik. Malaikat hok malaikat pula turun. Oh. Dia duduk baca hizib bahar. Dua kali ditulis. Dalam buku siyah so. Dalam buku malaikat so, Begitu juga lepas subuh. Maka sebab tu amalia buat lepas subuh ataupun lepas asal. Ijazah uh, masalah selawat lepas pada asal 80 kali. ni ada hadis Nabi kata siapa dia selawat lepas pada kali lepas pada asal hari Jumaat 80 kali ataupun 100 kali maka seperti ibadat 80 tahun. Maka ambo ijazahlah selawat ya Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin nabiyil ummi, nabiyil ummi wa ala ali washabi wasallam. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali washabi wasallam. Muhammadin nabiyil ummi wa ala ali washabi wasallim Nah. Ya selawat ummi tu deh 100 kali ataupun 80 kali jika perempuan habis hit dah maka boleh kau dia imsak nah eh, boleh kau dak imsak ya tak si imsak nak makan tak boleh lah dia kena hormat lah habis dah eh, Uzu uzur dia tak ada dah apabila uzur dia tak ada dah maka dia kena hormat boleh puasa tak boleh lah tak boleh tak boleh sebab, eh, maka hukum dia kembali kepada seperti orang yang terbatas puasalah seperti orang tinggal niat Maka orang yang jenis lagu tu, maka hari bagi dia, maka sekalipun dia batal dah, nak menghormati boleh puasa. So. Tak ada waktu tertentu untuk kau puasa, so. tak kau solat, tak ada tak ada istilah. Nah, eh, mayalah bila-bila pun. Solat dengan pewangi alkohol sah tak sah ada pendapat. Bagaimana nak suruh isteri rajin ibadat, ajak dia buat ibadat sekali dengan kita dulu neh ah bui kelebih kelebih tulis di rumah-rumah kita kelebih selawat kelebih istighfar neh ah bui benda-benda ibadat yang biasa yang renge dia neh sebab dia isteri ni dia banyak kerja dia nyapu rumah buat apa dia masuk ke apa dia bui amali zikir mudah-mudah selawat ke Kau renge-renge neh jangan dia semaya sunat lagak tu kita duk saja dia duk masuk ah tak boleh neh ya hayu ya Ya Hayu Ya Qayyum bi rahmatika astaghisu. Neh. Ha. Boleh kau nak beramal zikir ni. Moleklah. Neh Ya Hayu Ya Qayyum bi rahmatika astaghisu. Ya Hayu Ya Qayyum ni ada ulama kata ini adalah Ismul Azam. Ya Hayu Ya Qayyum. Neh. Ha. Kalau kita ada hajat gerak-gerak kita sebut Ya Hayu Ya Qayyum. Ya Hayu Ya Qayyum tiga kali. Neh bi rahmatika astaghisu dengan kasih sayang aku minta tolong. Neh. Nak minta ijazah pakai serbal tak boleh lah. Dalam live lah, mana boleh ijazah pakai serbal. Dia kena ambil pegang, palo, pakai serbal. Ni dipanggil ijazah serbal lah. Kelebihan pakai serbal, Nabi kata siapa dia pakai serbal. Nabi kata ta'amamu fa'innahu yazdad ihilma. Nabi kata pakai serbal lah. Kerana memakai serbal ini menambah ke sifat lemah lembutmu. Katanya Nabi. Nabi kata al-imamah al, -im im. al -imamah itu tijanul Arab. Nampak? Iza wadu'ah, wadu'ah haibatuhu. Gitulah lebih kurang. Nabi kata serbet itu merupakan mahkota bagi orang Arab. Maka apabila dia membuai kain serbet dia maka membuai kehebatan dia. Tengok orang Arab lah ni. Kalau dia buai kain serbet dia tak nampak hebat selalu Nah, ha tu memang Nabi sebut dah. Eh, pakai serbet pula kalau lebih dia 70 kali lebih. Kalau kita semaya pakai serbet 70 kali lebih daripada semaya dengan tidak berserbet. Nabi kata perbezaan eh? di antara kami orang Islam dengan orang kafir musyrikin adalah kopiah, kopiah ni. Lepas tu atas dia ada serba. Ha. Al-amaim qab qalanis. Neh. Ha. Minyak goreng ayam daging tu pecik baju boleh kau dak buat semaya. Boleh. Minyak goreng ayam daging kau kau dia pecik tak ada masalah kau dia. Neh. Boleh bos sikit juga. Neh. Ha. tengok semaya rasa macam terkecing rasa macam terkecing terkecing sungguh kau kalau terkecing sungguh batal kalau tak kalau tak yakin maka hukum dia tidak batal neh tak wajib berhenti selalu neh ha. lepas pada semaya baru cek kalau cek nampak ada air kau dia bau hacing atau ha, kecing jelah berarti batal kita saat ni tengah semaya apa kita tak berhenti sebab kita tak yakin kita pun semaya macam biasa tak wajib berhenti kalau kita tak yakin kita tu terkecing wallahu alam bismillahirrahmanirrahim alhamdulillahirabbil alamin